surah al-Isra surah yang ke-17 dalam al-Quran assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh alhamdulillah wa kafa wa salatan ala ibadihi wa ba'd Sidang penonton yang dirahmati Allah sekalian bertemu lagi kita di dalam siri sejenak bersama kalamullah surah yang akan kita bicarakan pada siri kali ini ialah surah al-Isra surah yang ke-17 dalam al-Quran mengandungi 111 ayat sebuah surah yang diturunkan di Mekah melainkan ada beberapa ayat yang diturunkan di Madinah yang dikatakan secara asasnya tujuan surah ini diturunkan adalah untuk menegaskan keesaan Allah Subhanahu wa taala, kebenaran risalah Nabi sallallahu alaihi wasallam, bagaimanakah akhlak-akhlak umat Islam yang sepatutnya uh, peringatan terhadap kisah-kisah umat-umat terdahulu khususnya Bani Israel uh, dan juga pembuktian mukjizat. Kisah ini menceritakan tentang kisah Isra Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan Nabi menceritakan perkara ini kepada orang-orang Quraisy dan apa yang berlaku kepada Bani Israel pada zaman dahulu. Dalam surah ini Allah Taala menceritakan tentang جاءت الاسراء يعني perjalanan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa dalam satu malam sahaja pergi ke Masjidil Aqsa dan Mi'raj lagi ke langit kemudian menjawab keraguan orang-orang Quraisy terhadap kerasulan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan menegaskan kedudukan Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagai rahmat kepada sekalian alam. Allah Taala juga mengingatkan Bani Israel tentang dua kali kerosakan besar yang mereka lakukan di bumi dan bagaimana mereka dihukum. Kisah-kisah umat-umat terdahulu ini sebagai satu bentuk pelajaran untuk umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Begitu juga di dalam surah ini menceritakan tentang perintah untuk kita berbuat baik kepada orang tua, kepada ibu bapa yang sudah tua dan untuk mengucapkan bahasa ataupun tutur kata yang baik, yang lembut kepada mereka dan tidak mengasari mereka dan untuk memperlakukan mereka dengan kasih sayang, menghormati dan penuh dengan passionate kasih sayang dan sebagainya. Jangan kita menderhakai orang tua. Jangan kita mengucapkan kata-kata yang menyebabkan tergurisnya perasaan mereka dan seumpamanya begitu juga perintah untuk berbuat baik kepada anak-anak yatim berbelanja secara sederhana dan tidak membazir, menjauhi perbuatan perbuatan zina, menjauhi pembunuhan, menjauhi akhlak-akhlak sombong dan juga penipuan dalam muamalah seharian. Dalam surah ini menyebutkan bahawa Al-Quran itu merupakan satu rahmat dan penawar bagi umat Islam, bagi orang yang beriman serta hujah yang akan menyelamatkan manusia. Begitu juga menjadi hujah ke atas manusia juga nanti di hari akhirat. Begitu juga di dalam surah ini mengandungi dialog di antara Iblis dan janji penyesatan yakni dialog Iblis yang enggan untuk sujud kepada Nabi Adam dan Iblis dis bersumpah untuk menyesatkan manusia tetapi Allah Taala menjamin bahawasanya umatnya yang ikhlas illa ibadakaminhumul mukhlasun itu umat-umat yang ikhlas yang hatinya kerana Allah Subhanahu wa taala maka mereka-mereka ini akan selamat daripada tipu daya dan hasutan syaitan seterusnya Allah Taala juga menyebut ke dalam surah ini gambaran manusia pada hari kiamat dan keadilan Allah Subhanahu wa taala yang akan membalas setiap amalan baik dan buruk anak adam yakni la zulmal yaum pada hari ini tidak ada sebarang bentuk kezaliman yang melakukan kebaikan akan dibalas dengan kebaikan dan yang melakukan kemungkaran itu akan diadili dengan seadil-adilnya mengikut kepada sifat adil Allah Subhanahu Wa Taala manakala apabila mendapatkan nikmat itu itu kerana kemurahan Allah Subhanahu Wa Taala fadluhu 'ala al ibad kelebihan Allah Subhanahu Wa Taala terhadap umat manusia Allah Taala memberikan pelbagai bentuk leluasa kepada umat kepada manusia nikmat yang pelbagai ini adalah untuk menjadi satu ujian kepada manusia apakah mereka bersyukur ataupun kufur dengan nikmat Allah Subhanahu Wa Taala dalam surah lain Allah Taala menyebut la in shakartum la aziidannakum kalau kamu bersyukur aku akan tambahkan lagi nikmat aku kepada kamu tetapi sekiranya kalau kamu kufur wala ingkartum inna azabi syadid kalau kamu kufur azab aku sangat pedih Ya, mana Allah Taala dah bagi nikmat tiba-tiba kita lagi mengkufuri nikmat tersebut maka Allah Taala memberi peringatan jaga-jaga nikmat aku yang aku bagi itu kalau kamu syukur kamu akan dapat tambahan tapi kalau kamu kufur kamu ingkar kamu tidak ingat kamu lupa akan yang memberikan dia maka sesungguhnya ingat nanti di akhirat azab aku sangat-sangat dahsyat sangat-sangat keras maka inilah di antara uh, apa yang terdapat di dalam surah al-Isra. Jadi mudah-mudahan surah ini dapat memberi iktibar pelajaran kepada kita dan kita tergolong di dalam golongan orang-orang yang beriman, orang yang mendapatkan manfaat di dunia dan di akhirat dan selamat daripada azab api neraka. Begitu juga dengan azab api kubur. Uh, mudah-mudahan kita semua tergolong dalam golongan hamba Allah Subhanahu wa taala yang والشكور. إلى لقاء آخر وبالله الهداية والتوفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته